Assalamualaikum. Tuan-tuan dan puan-puan, selamat pagi. Berjumpa lagi kita dalam video kedai RM2, usahawan kedai RM2. Hari ini 24 September. Dah lama betul saya tak buat video. Memang busy dengan tuntutan tugas dan sebagainya. Jadi sekarang ni baru pukul 7.56 pagi. Saya baru lepas hantar anak sekolah. Jadi ambil masa sikit lah untuk sharing dengan tuan-tuan dan puan-puan. Siapa-siapa yang pernah ikut seminar saya mungkin dah tahu pasal fakta yang saya nak beritahu ni lah. Tapi kalau tuan-tuan yang tak pernah ikut, ini satu benda yang saya nak sharing hari ni. Dalam bisnes kedai RM2 ya tuan-tuan puan, salah satu kekuatan dia yang tak ada pada bisnes lain ialah kita ada jualan bermusim, jualan by season. Jadi bila tiba musim-musim tertentu, kebanyakan toke-toke kedai RM2 dia akan buat untung 2 ke 3 kali ganda daripada biasa. Sales 2 ke 3 kali ganda daripada biasa. Dan season ni sebenarnya membantu banyak toke-toke kedai RM2. Sebab kadang-kadang ada masanya jualan kedai kita tak berapa okey. Mungkin satu hari tu boleh dapat dalam 500, 600. Jadi tak perlu risau. Kerana bila tiba season-season yang saya akan sebut sebentar nanti ni, jualan kita secara tak langsung boleh cover balik sale yang tidak okey. So antara contoh season-season yang memang setiap tahun datang lah, antaranya adalah macam Hari Guru. Hari Guru, jualan hadiah untuk Hari Guru memang dahsyat. Kalau ikut feedback daripada customer kami, dia kata dalam masa 2 minggu sales untuk hadiah tu, jualan hadiah sahaja boleh cover sebulan punya sales kedai. Satu kedai hadiah saja punya sale. Jadi memang boleh buat duit lah. Lagi antara season-season yang akan datang adalah musim perayaan, hari raya contoh. Hari raya macam biasalah, macam-macam benda lah boleh jual. Dengan lampu pelita buluhnya, dengan bekas-bekas kuih, dengan bunga-bunga barang dekor. Sekarang ni dah start trend orang tak beli kuih raya dah. Orang beli biskut-biskut, cookies yang jual dalam kedai RM2, tukar dalam bentuk balang, sama ada pakai sendiri di rumah ataupun jual balik kepada orang lain pun dah ada. Dan antara tujuan saya buat video ni tuan-tuan dan puan-puan adalah saya nak beritahu hujung tahun nanti, sebab sekarang baru 24 September kan, hujung tahun nanti bulan 12 kita ada satu season yang paling besar sekali dalam industri kedai RM2 lah, iaitu back to school. Promosi untuk anak-anak naik ke sekolah tahun 2020. Jadi kami di Murah Jimat dah start ambil order dah ya. Kita dah start ambil order untuk siapa-siapa yang berminat nak beli package back to school ni lah. Kenapa kita buat awal? Sebab back to school biasanya kita boleh start jual dalam bulan 11. Orang tak beli pun dalam bulan 11 tu, tapi at least kita bagi dia tahulah kedai ada jual barang-barang alat tulis untuk back to school. Bulan 11 dah start promo, yang betul-betul boleh buat sale-nya bulan 12 ya. Jadi untuk penuhi order bulan 11 dan bulan 12 tu, kami dah start order awal di kilang. Kilang dah start kena packing, sebab untuk kedai RM2 dia ada packing khas, dia ada packing lain. Contoh macam buku alat tulis, kita jual 4 satu pack. Kalau biasa kita beli kedai buku, dia jual 10 kan. Jadi kami kena buat packing khas. So itu semua kena order kilang. Jadi sekarang ni kami dah start ambil tempahan lah order untuk package back to school. Jadi kalau tuan-tuan dan puan-puan berminat lah nak jual barang-barang back to school pada kedai tuan-tuan dan puan-puan, tak kisahlah sama ada kedai ada buka kedai RM2 ke, kedai buncit ke, kedai buku ke, ataupun koperasi sekolah, boleh, tak ada masalah. Berminat dengan package ni boleh berhubung dengan saya lah ya. So antara barang-barang dalam package ni yang ada adalah buku tulis lah. Benda yang paling top sale hujung tahun adalah buku tulis ya. Buku tulis tu kita jual satu pack tu 4, jual RM2, jadi kos satu dalam 50 sen. Kalau di koperasi sekolah, memanglah koperasi sekolah ada jual buku yang berlogo, tapi biasanya buku diorang jual tu mahal, 80 sen satu. Macam sekolah anak saya, sekolah swasta, RM1 satu buku. Kita baru 50 sen. Jadi parent boleh pakai buku yang berlogo tu dalam kelas, aktiviti wajib. Aktiviti luar sekolah macam tuition ataupun ada aktiviti koko dan sebagainya yang tak wajib guna buku berlogo, boleh pakai buku yang kita jual lah.
Lagi yang ada dalam tu adalah color pencil, swan. Kita jual barang alat tulis yang kualiti ya, grade AAA ya, bukan yang China punya, memang yang budak biasa pakai. Lepas tu color water Nikki, lepas tu binding book, lepas tu A4 color, buku nota, buku sains, pembalut buku. Ini barang-barang yang memang mak bapak akan beli tiap-tiap tahun setiap kali anak-anak naik sekolah. Jadi kita dah buka lah tempahan tu. Package berharga RM5,753.75 package tu, boleh bayar secara ansuran, okay. Dan untuk tempahan pada bulan September bulan ini, kita ada bagi free gift RM500. Untuk bulan September saja free gift RM500. Antaranya kita akan bagi voucher RM300. Jadi tuan-tuan boleh beli barang dengan saya guna voucher tu, diskaun lah RM300. Lepas tu kita ada bagi kalender, kalender kuda untuk 2020. Dan juga kita ada bagi diary dan planner. Percuma lah untuk pembelian booking pada bulan ni, bulan September. Kalau tempahan bulan 10, kita bagi RM300 sahaja free gift tu. Jadi dah kurang. So tuan-tuan dan puan yang berminat nak beli package back to school, boleh berhubung dengan saya lah ya, 016-624-3287, 016-624-3287. Saya akan bagi detail dari segi price list, gambar-gambar produk dan sebagainya. Okay, so video ni dah panjang sangat, dah 6 minit lebih. Kita jumpa lagi dalam video akan datang. Bye. Assalamualaikum.